Setiap orang telah tertulis rezeki dia. Perlukah kita mengamalkan berbagai amalan untuk murah rezeki atau semaya hajat? Memanglah rezeki sudah tertulis. Tetapi kalau kita semaya hajat, kita buat amalan-amalan semaya duha ke apa, di samping boleh rezeki, boleh pahala. Bukanlah amalan itu boleh mengubah takdir Tuhan. Bukan amalan kita nak ubah takdir. Amalan kita adalah untuk kebaikan diri kita. Kita nak boleh rezeki, nak tolak daripada musibah. Maka benda tu boleh pahala. Ya. Bukan nak ubah takdir Tuhan. Bukan kita kata amalan kita boleh mengubah takdir Tuhan. Tak.